Okey, hai, assalamualaikum. Okay, ni hari ni Kak Mat buka jampong. Okey, tengok. Tu keadaan kat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tahu Kak jaga tu. Potong kali ni Kak jaga tu ni. Ya, biasa dah diam. Ya, biasa dah. Ya, tak apa dia. Pasal nak jalan. Jadi jalan. Dah buka? Dah buka? Sekejap, Kak. Api dah penuh. Tak nak buat ke? Ya.
don't worry, it could be like it too. Dia awak ke? Tak beli. Oh, okay. Buat pembuh kereta tu, Kak Jan tak sampai lagi. Expander lah Pak menampaknya. Si Sanya tengok tu habis tu nanti nak kat luar. Alhamdulillah dan kerja di Suya kini. Jumpa tahun depan Suya kini. Tak mas bagi customer blog. Sayonara.